mira el tipo skull, kelakar sih. Aku macam tak bila nak semira dia tu scuff dia, aku macam kena lol expose, lah. Kena expose. Dah prestis ni prestis ni punya. Expose pun balik kan. Ah. Sorry. Eh, mana dia orang? Eh, what the fuck, where's guy go? That's a kill. Mereka tak spawn ke? Mereka spawn, tapi dia orang gerak macam apa ni, kura-kura. Oh, no scope. Bakal kau? No, oh. Bodoh lah dia ramai lah, bapak lambat. Aku pakai goggle ke? Aku tengah streak tu. Aku pakai goggle. Demolition destroyed. That's a kill. Nice, hater. Seorang Warren. I'm not gonna use my hater here. In my rift, sorry. Ami, why? The fuck? Drop them. Demolition destroyed. My kill, my kill. Got a threat. Haziq, kalau boleh jangan guna lethal lah. Kalau nak nuke. Aku dah dead pun. Oh shit, oh my god. Oh my god, he get turned on. Apa dia ni ke? Jangan, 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 jangan. Bisa. I got relentless 10. Nice, let's go. We got the qualified. Don't use rift, don't use rift. Aku dapat hater. Ah, okay, okay. Use it, man. Use it. Oh my god, I'm almost dead. Nak guna rifle? Jangan, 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 jangan. I'm like... Diam lah bodoh. Wasted. Ambil, Michael. Aku like two off tu, serius. Aku pun sama. Ambil aku join kau tau. Jangan, please.
Alah, aku lawan kau. Lawan. Tak payah aduh. Kimak lah korang. Can confirm. Lawan ambil, lawan ambil, lawan ambil, lawan ambil. Okay, nuclear dah. Dah habis. Dah nuclear. Let's go. Aku tak buat nuclear ke? Alright. Let's go bro nuke. Come on, Aziz. Shhh, shut up, shut up. Lawan kau. Aku dapat nuclear. Let's go. Bro nuke, let's go. Bapak kena bantai eh, Amir. Kita orang kena bantai, meh. Yup. Aku kena nuklear ke dah, kawi? Tahu. Oh, nuklear? Jadi dah nuklear dah. Kau pakai Vespa? Lol, I love nuklear. Let's go. I mean YouTube meh. Hunt YouTube. I mean YouTube leh. Yeah, let's go.